Ampos. Let's go. Buki atas pula. Bukas. Walau eh. Erok nak dia. Hai, dia seorang ke? Kau dah berapa kira, Pai? Aku 5 je kira. Sesama lah, aku berlima tu. Eh, sedap ni 5. Betul, aku buat 5. Aku tengok asas nanti eh. Mana orangnya? Tak tahu lah, dua-dua ni pernah kat mana entah. Hei, bosan lah main je je. Bosan main je je. Ah, Fei, thank you Fei. Semoga diberkahi rezeki. Thank you for the gift. Terima kasih. Intro ke? Apa game ni, Meon? Awal ni sikit intro. Oh, gempak sikit ni game ni secret ni. Contact lah banyak-banyak sikit. 500k ke. Tahu dah ni kau cari enemy ke? Itulah tu. Tak apa ke? Sebab ni first game ke? First game memang susah sikit cari enemy. Second game nanti barulah senang sikit cari enemy. First game ni, ni game warm-up je. Game free chicken. Aku rasa kita berpecah lah, Pai. Pecah kan? Kita berpecah. Kau cari belah sana, jaga diri. Nanti ada orang beritahu, aku sampai. Belakang sampai. Okey. Baik, thank you, Aika. Saya kau terusin. Aku cari belah sini, kau cari belah sana. Boleh? Tu, letak nama macam tu. Ah, letak nama. Betul lah tu. Tak ada orang geladuk ni. Lima from Bokeh Kuat tengok view. Abang tadi saya nampak mak abang dekat mall. Mak abang yang perempuan tu kan? Ya, yeah, mak aku memanglah perempuan. Takkan lelaki pula kau ni. MD BMA, thank you for the gift. Terima kasih. Weh, orang ni. Tak minat lah main new steak. Tak best. Thank you for the gift, BMA. Terima kasih. Kau tengok biru ke? Tak. Syirah, thank you Syirah. Semoga terima kasih. Thank you for the gift. Terima kasih. Nak sesi ke? Sesi 500k like. Tak ada lawan Nisa eh. Jaja Money Game malam ni ke? Ya, Jaja Money Game malam ni.
dalam pukul 10 lebih macam tu. Lepas habis watch party lah. Lepas habis watch party, kita kita rasmikan JJ Manigan. Ada orang lagi sana ke? Tak ada. Aku dah penat dah cari. Habis. Itu tu. Belah-belah aku ni tak ada dok. Aku tengah pusing-pusing kan ni, tengah cari. Yang tu bukit ada. Ha, kau try dulu cek belah-belah sana. Ada tu. Push ke gate? Ya, yeah, push. Push conquer. Sikit lagi nak conquer. Tak apa, boleh-boleh. Kau cari lagi. Kau pusing lagi. Kau pusing belah sana, aku pusing belah sini. Kau ke sana, pusing sini. Okey, okey. Mana intro ke? Intro lepas habis game. Ni Ace bintang 5 kan? Hai, bintang 10 lah. 5 apa barang. Okay, tolong I lipat baju boleh tak? Lipat sendirilah, hui. Aku dah 1.7k ni ke? Keren pun. Takde? Takde juga. Oh, takpe. Try lagi, okay. Kau tak nak AI ke, Kik? AI apa? Alif Ifan. Buat apa ni, Kik? Tengah pusing-pusing kan ni cari orang? Buat apa lagi tengah pusing-pusing cari orang lah? Ada kan? Help! Ya Allah, weh! Kau macam mana ni pusing-pusing boleh kena langgar pula ni? Ngendok. Takkanlah ngendok-ngendok 18 skill. Come on lah. Takkan ngendok-ngendok 18 skill. Hey, dah chicken? Chicken dah. Hey, menari-menari sini.